dua. Hei, siap. 1, 2. Mantap. 1, 2, 3. Sudah. 1, 2. Action. 1, 2, 3. Oh, 1. Satu. Video guys, katon guys. Lempeng. Siap. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Besok. 1, 2, 3. Gaya neo. 2. Action. Oh, gaya action, gaya action. 1, 2, 3. Wes. 1, 2, 3. Gaya, oh, gaya, sing gaya. Ngeprank ya. Gaya, siap. 1. Sing bener, aduh. 1, 2, 3. 2, 3. Wes, oh. 1, 2. Action, oh, action. Siap. 1, 2, 3.